Okey, Agama Launcher ni macam saya beli package okay, kata orang premium je lah. Yang ni load save tapi saya yang premium je. Jadi saya dapat full setting ni bang. Beli sekali je RM10. Lepas tu semua features features apa? Semua dapat lah. Macam ni, ni saya letak auto lah. Kalau tak boleh letak logo, letak navigation, meter, jam, audio. Saya letak auto. Jadi bila letak auto, bila time parking, macam ni lah 2 minit saya dah parking kat dalam, dia punya display ni dia jadi jadi jam. Lepas tu bila saya berjalan, automatik dia punya tengah ni jadi mileage. Kat sini pun boleh setting, tekan auto ni lama-lama. Abang boleh tengok kat sini, dia ada full setting dia. Logo, widget, speedometer semua ni kan. Car is moving, speedometer. Car is standing, clock widget. Saya boleh tukar pergi ke navigation, kompas ke, ataupun speedometer ke, music, logo. Macam tu lah. Yang ni full, full, full package. So sekarang saya letak auto. Jadi bila parking, pi parking, dah 3 minit saya parking dalam kereta ni, dia akan keluar jam lah sini. Kalau saya berjalan je dia start. Lepas tu kat sini saya letak navy untuk Waze. Sorry, Android saya ni slow sikit. Ni music, boleh letak YouTube. Banyak feature je ni bang. Lepas tu tekan ni, dia terus jadi macam ni. Tekan yang ni untuk setting terus wifi. Abang kena explore dia ni. Slow sikit. Saya punya ni RAM 1GB, ROM 32. Ini pun dah pakai hampir 2 tahun dah kot. 2 tahun lebih lah. 2020 saya boh ni.